lah, dok finish. Dua-dua lah oh, dok finish. Ready. Kau paling depan apa? Party hardy. Playground. Okay. Ready. Go. Figura di stand. Ah, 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 ah,
Awal-awal ni lari tu. Lari tu. Lari. Kat sini terus lari. Okay. Bagus. Okay. Eh, asal belas tu. Dang. Wah, aku dah mengejar. Slow-slow dia kejar. Easy lemon squeezing. Ready. Go. Oh. Hey! Kau ada bu! Lala dah cek pun, takde pun mati. Tapi tak payah. First game, hit my own now. Saw them dancing in your eyes like shadows in the night, throwing pirouettes around the stars. We were running in the haze. I remember every shade in my veins and they shot up sparks.